Baik, malam ini UMNO dilaporkan akan mengadakan mesyuarat majlis tertingginya dan ini adalah mesyuarat kedua dalam tempoh seminggu. Wakil Astro Awani, Firdaus Azil, ada di Ibu Pejabat UMNO Pusat Dagangan Dunia Putra untuk perincian lanjut. Firdaus Azil, pertamanya kita nak memahami kenapa ada dua mesyuarat hanya dalam tempoh seminggu dan kita nak tahu siapakah figura yang sudah dilihat ketika ini. Okey, baik, terima kasih Syazwani di Bukit Kewangan. Seperti yang sedia maklum, dua hari lepas berlangsungnya mesyuarat Majlis Tertinggi UMNO di mana itu merupakan khas untuk membincangkan mengenai dapatan yang telah pun didapati daripada satu peristiwa politik yang lebih awal pada hari yang sama, iaitu pertemuan antara ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional, dan malam itu adalah untuk membincangkan mengenai apakah aspirasi dan juga harapan ahli Parlimen Barisan Nasional untuk dimutamatkan melalui mesyuarat MT UMNO, yang mana kita juga tahu bahawa mesyuarat MT UMNO ketika itu sepatutnya diadakan lebih awal tetapi terpaksa ditunda ekoran SOP MKN dan sebagainya. Dan hari ini juga saya difahamkan bahawa hari ini adalah mesyuarat khas MT. Maksudnya ia lebih kurang sama tetapi mereka akan membincangkan beberapa topik yang khusus, antaranya yang seperti yang media difahamkan adalah mengenai perbincangan untuk menentukan ataupun mencadangkan siapakah yang layak untuk menjadi timbalan Perdana Menteri. Ini antara syarat-syarat telah dikemukakan, sefahaman media telah dikemukakan kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, yang mana ia merupakan antara syarat-syarat yang diberikan khusus untuk memastikan bahawa apa yang dipanggil sebagai agreement, confidence and supply agreement ataupun perjanjian pembekalan dan keyakinan, yang mana perjanjian ini amat diperlukan khususnya untuk melepaskan ataupun memastikan rang undang-undang pembekalan 2021, belanjawan 2021 dapat diluluskan. Dan ini juga perjanjian ini juga akan mengambil kira pandangan-pandangan daripada parti-parti lain termasuk juga parti pembangkang dalam usaha kerajaan Perikatan Nasional untuk memastikan belanjawan itu dapat diluluskan. Dan antara nama-nama seperti yang telah pun beberapa media telah pun laporkan sebelum ini, ada terdapat ketika ini ada tiga nama yang dikatakan telah pun dicalonkan daripada parti UMNO untuk jawatan nombor dua dalam kerajaan itu. Ialah yang pertamanya ialah timbalan Presiden UMNO sendiri, iaitu Datuk Seri Muhammad Hassan, lebih dikenali sebagai Tok Mat. Yang keduanya ialah Menteri Kanan Keselamatan, juga naik Presiden UMNO, iaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Yang ketiga ialah Menteri Luar yang merupakan bekas naik Presiden UMNO, iaitu Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Tetapi antara tiga-tiga ini kita dapat lihat perbincangan, sumber mengatakan bahawa Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dilihat sebagai calon yang paling sesuai untuk menjawat jawatan nombor dua dalam kabinet itu. Ini antara maklumat-maklumat yang telah pun kita dapati daripada sumber, dan bagaimanapun kita akan cuba mendapatkan pengesahan selanjutnya, Syazwani. Firdaus, kita boleh nampak keadaan di lobi Menara ON ketika ini agak tenang, tapi kita nak tahu media pastinya sudah bersedia di sana. Apa agaknya cakap-cakap antara media selain tiga nama yang dikatakan bakal menjadi calon untuk timbalan Perdana Menteri itu? Okey, sebelum itu saya terlupa bahawa Syazwani ada bertanyakan siapakah kelibat ahli-ahli MT yang telah pun kelihatan. Antaranya yang boleh saya nampak sebentar tadi ialah ahli Parlimen Kemaman sendiri, Datuk Seri Syabri Cik. Kemudian kita juga ada nampak Pengerusi Perhubungan Negeri Terengganu, Datuk Seri Ahmad Said, dan juga ahli Parlimen Jelebu, Datuk Seri Jalaluddin Alias. Itu antara yang saya kelihatan. Dan kalau anda nak tengok, pada dua hari lepas, iaitu ketika mesyuarat MT UMNO, kalau anda dapat lihat kawasan ini dikerumuni oleh media, tetapi kali ini pihak pengurusan PWTC telah pun menetapkan ada sempadan yang tidak boleh dilepasi oleh media kerana bagi memastikan penjarakan fizikal dapat dipatuhi memandangkan masih ada penularan COVID-19, dan ini adalah untuk mengelakkan risiko. Jadi ini anda dapat lihat apabila ada MT-MT yang datang melalui lobi Menara Dato' ini, mereka akan melalui pintu ini dan terus menaiki ke tempat mesyuarat. Itu antara perubahan ataupun perubahan telah dilakukan oleh pengurusan PWTC, pengurusan Menara Dato' ON. Tetapi cakap-cakap juga seperti yang sedia maklum, ada juga beberapa laporan media yang mengatakan selain daripada tiga nama yang saya sebutkan tadi, ada juga yang memetik ataupun mencadangkan secara terbuka. Sebagai contoh, Ahli Majlis Tertinggi Datuk Seri Tajuddin Rahman, Ahli Parlimen Pasir Salat, telah mencadangkan secara terbuka mengapa tidak
Presiden UMNO sendiri, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, dilantik ataupun dicadangkan untuk menjadi Timbalan Perdana Menteri, memandangkan UMNO merupakan parti yang mempunyai 39 kerusi parlimen di dalam, orang kata, di dalam kerjasama antara Perikatan Nasional itu sendiri. Jadi mereka mengatakan mengapa tidak Presiden sendiri, kerana kita sedia maklum jawatan TPM ini walaupun tidak ada dalam perlembagaan, tetapi dia telah secara sejak dahulu lagi memang telah dikenalpasti sebagai jawatan nombor dua tertinggi dalam struktur kabinet. Itu antara cakap-cakap dan juga yang menjadi perbualan media hari ini, Syazwani. Okey, baik. Terima kasih Fidaz Azil. Fidaz Azil akan terus bawakan perkembangan terkini dari semasa ke semasa. Jadi pastikan anda terus setia bersama kami.